cara untuk meningkatkan pencapaian, khususnya pencapaian akademik di PPBJ melalui kaedah terkini pembelajaran secara interaktif. Jadi kita pada hari ini beruntung, berterima kasih kerana dapat pegawai daripada syarikat Zombie dapat bersama-sama hadir untuk memberi kita input sikit sebanyak sebagai menghubung cabaran lah untuk peningkatan akademik, khususnya dengan sokongan tadi pada majlis guru besar, majlis guru besar sekolah-sekolah.